Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg mencadangkan agar sebuah tabung amanah atau trust fund ditubuhkan di negeri ini. Beliau yang menyuarakan hasrat itu berkata perbincangan bersama Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim telah diadakan semalam supaya Sarawak mempunyai satu pendekatan baharu dalam pentadbiran antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Melalui penubuhan trust fund ini, ia akan menjadikan dana daripada Semenanjung Malaysia dilihat semula dan diletakkan di bawah satu tabung amanah di Sarawak. Bermakna kalau Sarawak mempunyai 4 bilion pembangunan daripada kerajaan pusat, maka 4 bilion itu akan diletakkan di bawah satu trust fund di Sarawak. Dan juga pelaksanaannya kalau boleh ditentukan di Sarawak di bawah Kementerian Kewangan Malaysia. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri Piala Abang Joe 2022 dan merasmikan Dewan Baru Badminton Persatuan Badminton Sarawak SBA di sini hari ini. Pada masa sama, beliau turut berharap agar pelaksanaan tabung amanah ini boleh diuruskan di Sarawak sendiri di bawah kelolaan Kementerian Kewangan Malaysia. Ini adalah satu pendekatan yang agak baru, tetapi frameworknya akan ditentukan oleh jawatankuasa di antara Kementerian Kewangan dan juga di bawah Perdana Menteri sendiri. Dalam pada itu, beliau yang juga merupakan pengerusi gabungan Parti Sarawak GPS itu turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada Perdana Menteri kerana telah melantik 5 menteri penuh dan seorang timbalan Perdana Menteri dari Sarawak yang menunjukkan keprihatinan Kerajaan Persekutuan mengenai pembangunan politik di seluruh negara.